أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن شاء الله أوكي okay. seperti yang kawan kita hantar dekat grup tu ya kita dua bab lah senang cerita dua bab ataupun uh, dua tajuk yang kita nak belajar hari ini satu nama dia huruf jar memang memang dia, dia begitu tahu nak sebut huruf huruf jar boleh je ya nak sebut huruf jar sebut pendek lagi senang terak nak lagi pendek jar boleh je ya dan domir okay kita pergi kepada domir dulu ya kawan kita akan share di screen oh Linda hantar Linda tunjuk huruf jar ke Okey, domir ya. Okey, domir ni tangan ya. dia dia susun ikut tangan ni bagi senang ingatlah sebenarnya. Domir bermaksud kata ganti diri. Ha, kata ganti diri itu saya, awak, awak berdua, mereka, kami. Ha, macam macam itulah. Ha, itu bahasa Arabnya dipanggil domir ya. Dia ada dua jenis ya susunan dia pada jari tu untuk memudahkan kita nak hafal je sebenarnya ya. dia susunan dia dah untuk yang yang sama kalau pada kelengking yang yang pertama tu ya, matching lah dengan dengan yang domir yang kedua tu dia susunan dia tak ubah senang cerita ya okey domir ada dua domir munfasil ah ha. domir munfasil ya dengan domir muttasil ya ha. Dhamir munfasil yang kita biasa nampak dalam Quran perkataan huwa ya perkataan huma hum ya hiya huma hunna anta kita nampak lalu dalam Quran ya anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu itu dia panggil dhamir munfasil munfasil ni maksudnya terpisah apa maksud terpisah perkataan ni tidak melekat dengan mana-mana perkataan. Dia terpisahlah ya. Kita nampak perkataan tu sebiji-sebiji ana, nampak. Ataupun nahnu, nampak dia dia orang kata stand alone. Ha, dia tidak bercantum dengan mana-mana. Ya. Sebab tu dia panggil dhamir munfasil. Kalau dari segi susunannya, dia ada susun pada kelingking ya, jari manis, jari hantu, jari telunjuk, ibu jari. Okey, susunan ni memang diorang dah buat untuk memudahkan kita, kalau jari kelengking memang uh, dia sebenarnya untuk merujuk kepada uh, pihak uh, male lah kita kata bahasa Inggeris kata male ya, kalau kalau bahasa Melayu kata apa uh, lelaki ya. Tetapi dia bukan merujuk kepada orang saja, itu yang uh, kita tak nak sangka dia merujuk kepada lelaki itu orang ya. Kalau orang lelaki lah, kalau haiwan, jantan. Ah ha, tapi kalau benda, benda juga ada jatuh kategori lelaki, kategori perempuan. Ah ha, atau sebenarnya tak suka kategori lelaki ni, perempuan ni sebab kita otak kita asyik ingat orang je. Dia guna bahasa Arab dia muzakkar. Ah ha, muzakkar kategori muzakkar ni orang boleh kalau orang dia lelaki lah muzakkar ya. Kalau dia haiwan, jantan lah. Ya. Tapi kalau benda, benda pun ada dua kategori. Kategori muzakar pun ada. Ha, kategori yang perempuan dia pun ada lah. Ya tempat juga. Dia ada jatuh kepada kategori muzakar, kategori yang perempuannya dipanggil mu'annas, jari manis tu. Jari kelengking tu atas dia sekali muzakar. Dalam bracket tulislah male. Male lebih senang ya, male English ya. Jari manis tu mu'annas. Mu'annas tu female. Jari hantu muzakar balik, diulang balik. Dua je macam kita jantina kan ada dua je muzakkar dengan muannas male dengan female so jadi hantu diulang balik susunan dia ni ya diulang balik muzakkar jari telunjuk muannas balik lepas tu ibu jari tu untuk unisex unisex tu maksudnya dua-dua pun boleh pakai a muzakkar dengan muannas ya kedua-duanya boleh menggunakan apa yang ada pada ibu jari tu ya okey kita tengok sekali lalu apa perkataan-perkataan tu ya ini ada 14 14 ni Um, bukan nak hafal lah. Ya. Cumanya kita lama-lama kita tahu dia empat belas. Tapi dia punya susunan tu start daripada jari kelengking tu ya. Dia punya susunan tu uh, huwa huma huma. Memang dia dah susun macam tu. Dia tak ubah dah ya. Huwa huma hum. Bermula dengan huruf ha ya. Dengan baris hu hu hu. Kalau kita tengok dia. Untuk mudah ingatlah. Huwa huma hum. Kalau jari manis tu hiya hiya huma hunna ha itu kalau jari manis ya perempuan itu merujuk kepada uh, muannas ataupun perempuan ya lepas tu jari hantu anta antuma antum ha, ya lepas tu anti antuma antunna lepas tu ana nahnu okey ana saya seperti yang tertulislah ya ana saya nahnu tu kami ataupun kita kalau kita nak bercakap kami kita kita gunakan nahnu. Kalau kita nak bercakap kita nahnu juga. so di sini dia letak kami saja. Sebenarnya nahnu tu kami pun boleh, kita pun boleh. Ha ada ada maksud dia kat situ ya. Kalau huwa tadi dia lelaki sebenarnya sebab atas tu dia dah tulis muzakkar. Muzakkar tu lelakilah ya. Kalau Allah ya Allah jatuh kategori muzakkar. Allah tak ada jantina. Tetapi dari segi ilmu bahasa Arab, perkataan Allah jatuh dalam kategori muzakkar. Ha, okey. Lepas tu kita kata jangan jangan fikir dia lelaki, maksudnya orang lelaki bukan, hanya hanya kategori sahaja. Ya. Okey, huwa dia seorang lelaki, ha itu maksud dia kalau huwa kita nampak perkataan huwa tu dalam Quran ya. Kalau huma dia berdua lelaki Dia berdua Sebab dia dah ada dua dalam bracket tu ya Dan kalau bawah dia whom Mereka Maksudnya mereka semua lelaki lah ya? So kalau jari manis pula Dia Dia seorang perempuan uh, uh, Kalau kita nak guna English ya Untuk huwa tu He H-E Kalau kita nak guna English lah ya huwa tu he English dia Kalau Hia tu She ha, Kalau Hia ha? kalau, kalau yang berdua orang tu kita kata both of them, ha, itu kalau bahasa orang putih dia lari pula dia punya cara tu kan Yang humas kan, both of them ha? Ha, Okay, so kalau hia tu she, kalau yang perempuan dia ya Lepas tu huma sama dia berdua. Kalau kita tengok yang dua orang tu sama. Untuk lelaki pun muzakar pun pakai huma, muannas pun pakai huma. Ha dia pakai yang sama tetapi bergantung kepada ayat tu kita tahulah dia orang merujuk uh, ayat tu merujuk kepada uh, mereka berdua lelaki ataupun mereka ber, berdua perempuan terpulang kepada ayat yang ada dalam Quran tulah ya. Dan kalau kalau mereka untuk perempuan hunna lain sikit daripada lelaki. Lelaki hum ya. Perempuan dia hunna. Kalau anta Anta pun sangat banyak dalam Quran ya? Anta awak, awak ataupun kamu. Ya. Anta berasal dari mana. Tapi kalau orang kita bercakap ya orang lelaki lah selalunya orang tablik dia jadi ente. Ha, ente, ente. Yang tak tahulah zaman piramdi pun dia guna ente. Ha, dia guna, dia tak guna anta. Sebenarnya dari segi ejaan dia anta sebenarnya. Ya. Maksudnya awak, awak seorang lelaki. Ini orang tablik ni sukalah guna guna bahasa Arab yang macam ni. Anta, antumah awak berdua. antumah ha. antum pun dia orang suka dah. Antum, antum pergi mana tadi? Antum dari mana? Ha. dia orang suka hmm. menggunakan sedikit-sedikit lah. Ha, Aa, antara yang biasa diorang gunakan untuk orang tablik tablik dan seangkatan dengan tablik ni antalah anta dengan antum biasanya lah yang biasa digunakan ya kalau perempuan pula anti anti tu bukan anti makcik ya ha anti means awak you ha. tapi bila dia, kita kata anta kita tahu dah awak tadi tu seorang lelaki kalau kita sebut dia anti bermaksud kita tahu awak tu adalah seorang perempuan tapi masih merujuk kepada awak sama je ya lepas tu yang dua orang dia orang sama antuma yang lelaki pun sama dengan perempuan antuma awak berdua kalau kita nak terjemahkan ya yang perempuan yang ramai dia awak semua antunna perempuan punya ada sabdu ya, tadi hunna ada sabdu antunna ada sabdu juga ha, ini perempuan punya lah ya lepas tu kalau ana ana biasalah Ana, Ana maksudnya saya, betul tak? Kan? Ha, Ana, saya, Nahnu boleh pakai dua. Kami pun boleh menggunakan Nahnu, kita pun boleh. Okay, inilah domir. Semua ini je, tak ada dah domir yang lain. Yang kita sebenarnya target kita nak faham apa yang ada dalam Quran. Dah pandai mengaji, nak fahamlah ya, apa yang ada dalam Quran. So inilah dia, apa sahaja penceritaan di dalam Ayat Quran itu, domirnya Inilah semua. Tak ada domir lain dah Tak ada dah extra-extra. Tak ada langsung inilah ya Okey. Cumanya ada Satu lagi domir ha? Domir mutasil. Saya tunjuk Sekejap. Yang ni kita senang nak nampak. Yang ni dalam Quran Sebiji-sebiji. Nak tak nak nanti kita tengok uh, Maybe page pertama surah Al-Baqarah Nanti ya. Okey. Domir Yang kedua. Okey. Domir yang kedua ni Dia merujuk kepada pihak yang sama Susunan yang seperti tangan yang Tadi juga. Susunan dia tak ubah Jari kelengking tu muzakkar. Jari, jari, manis tu muannas. Patu ulang balik. Jari hantu muzakkar balik. Jari telunjuk muannas balik. Jari ibu jari kedua-duanya pun boleh muzakkar dengan muannas. dia memang dia dah merujuk kepada pihak yang ada dalam domir yang tadi, dalam tangan yang tadi ya. Cuma penggunaan domir mutasil mutasil maksudnya bercantum di hujung ataupun melekat. Ha, mutasi bercantum ataupun melekat Biasanya domir ini melekat di hujung perkataan Perkataan lain lah tetapi yang ni duduk di hujung Kalau domir yang tadi dia tidak melekat dengan mana-mana perkataan Senang nak nampak dia yang ni pun senang juga sebenarnya okay. Dia punya dia punya perkataan tu mari kita tengok uh, domir, uh, Ini domir jugalah ya Cumanya tadi domir, uh, domir munfasil yang ni domir mutasil. Okey, kita tengok jari kelengking. Ha? Yang, yang yang tadi hua paling atas kan sekarang hu ah dia dia berubah sedikit ya kalau huma sama yang tadi yang tadi kelinking yang tadi huma juga ya yang tadi hum sama ha? sekarang yang berubah dia punya atas kali tu je yang ya yang kelinking tadi kalau Rinda boleh letak side by side pun boleh Rinda kita boleh comparekan dia ah ha? kelinking tu atas dia je yang berubah daripada hua dibuang ua jadi hu nampak Lepas tu huma dia sama yang dua orang dia sama hum dia sama ha ya satu je berubah ya, atas ya okey jari uh, manis dia pun sama dia punya yang berubah atas je tadi hia ya uh, jari manis yang tadi yang mula-mula tadi hia sekarang dia jadi ha. ha dia berubah itu je tapi humanya sama untuk dua orang yang ramai dia hunna pun sama nampak dua jari ni yang kelengking dengan jari manis dua atas saja uh, yang berubah yang tengah dan bawah tak ha tapi jari hantu, jari telunjuk, ibu jari, uh, total, total overhaul orang kata tukar semua. Semua tukar, tak ada yang sama langsung. Kita tengok ya, yang tadi jari hantu yang tadi anta ya. Tengok tadi anta, anta, antuma, antum ya, tengok ya, sekarang yang jadi anta dia terus jadi ka. Ha, tapi kita tahu kalau kita nampak ka tu kita tahu dah dia merujuk kepada anta, ya. Okey. Ka kuma kum nampak semua berubah tak ada dah tadi an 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 anta antuma antum semua an an an, an sekarang tak ada dah sekarang ka kuma kum ha ya masih merujuk pada yang uh, yang tadilah anta antum antu itu dia tak boleh tukar ya kalau patu yang jadi jadi telunjuk tadi anti ya anti antuma antuna tengok sekarang telunjuk yang ni ki ha ki kuma kunna kalau jari lelaki, jari lelaki ka, jari yang untuk perempuan jadi ki. mudah je dia tukar baris saja ya. Kalau ka kita tahu. Ter... Sebab tu kalau orang pergi umrah ya, umrah ataupun haji bila dia pergi raudah, pergi ziarah kepada uh, Rasul ya, Nabi Muhammad, dia akan sebut assalamu alayka. Uh, kita biasa assalamu alaikum. Assalamu alaikum tu maksudnya untuk untuk ramai sebenarnya. Ka kumakum tu, jari hantu tu. Ha, ka kumakum. greetings greeting ni macam apa ucapan kan good morning apa itu sepanggil greeting kan assalamualaikum itu semua jatuh kepada greeting tau so kalau yang kita guna assalamualaikum tu kita ambil yang umum sahaja sebenarnya sebab kum bermaksud kamu semua sebenarnya assalamu keselamatan ataupun kesejahtera, kesejahteraan alai atas kum kamu semua kita ambil yang umum tapi bila kita pergi ziarah nabi kita tak cakap assalamualaikum sebab kita nak spesifik pada nabi sahaja ya kita guna Assalamualaikum kita tak guna kum sebab kita nak khususkan kepada nabi saja ka tu kamulah ha? so sebenarnya kalau kita jumpa kawan perempuan kita nak cakap assalamualaiki boleh je sebenarnya boleh tapi sebab kita ambil yang umum assalamualaikum itu pun tak ada tak ada bukan kesalahanlah tetapi secara tepat kalau kawan saya lah dia jumpa saya dia akan cakap pada saya assalamualaikum. Ha dia cakap pada saya. Dia tak cakap assalamualaikum sebab so, dia dah belajar bahasa Arab. Ha, saya kita faham lah. Ha, tapi saya sebenarnya mak saya guna saya guna je assalamualaikum. Kita saya guna yang umum. Ha, tapi kalau kita nak lebih spesifik kalau perempuan kita beri salam assalamualaikum. Kalau lelaki assalamualaikum. Ha, kalau kalau dia seoranglah. Kalau di orang berdua, kuma, kuma. Assalamualaikum. Sebenarnya. Eh, ya, sebenarnya. Ya. yang kum, kum tu sebenarnya dia ambil yang lelaki punya tu. Ka, kum, Assalamualaikum. dia pakai yang tu sebenarnya. Ya. Kalau perempuan ramai-ramai, Assalamualaikum. lagilah. Lagilah kekok nak pakai. Tak apa tak ya. Pakai yang umum saja. Ya. Itu tapi merujuk kepada yang tadi. ya Tangan yang pertama. Dia lelaki seorang ke dua orang ke apa dia rujuk pada tangan yang pertama okey lepas tu ibu jari tu huruf ya uh, dia ada baris bawah ya dia tulis dot dot ibu jari tu dia, dia ada dot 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 tu maksudnya huruf lain lah apa-apa huruf ya lepas tu ah ha, baris huruf tu masih baris-baris bawah sebenarnya apa-apa saja huruf yang pada dot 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 tu sebenarnya mesti baris bawah lepas tu dia tambah huruf ya huruf ya tu matilah ya so ya di sini Uh, men, merujuk kepada ana sebenarnya ha, ana tadi saya kan ha, so ya kat sini sebenarnya Saya lah sebenarnya ah ha? patu uh, na na tu tadi merujuk kepada nahnu okey apa antara antara contoh yang kita kita guna ya, ya kita kata baiti jannati ha itu dia guna ya tu baiti tu asalnya baitun baitun ana sebenarnya baitun rumah ana saya rumah saya kalau kita sebut baitun ana kelaka kelaka tahu tak tak hmm, dia dia macam uh, orang faham tapi kelak pelik jadinya kita kena tukar cara betul baitun ana tetapi ana tu kita guna mesti guna ruya tu mesti so, dia akan jadi baiti baru jadi lebih tepat secara apa orang kata dia punya bahasa Arab dia. Eh? Ba ya orang kata baiti maksudnya rumahku ataupun rumah saya baiti macam ummi Orang biasa panggil umi kan. Umi sebenarnya emakku. Dia tak sebut dia tak sebut umi ana. Ha, dia tak sebut. Ha, macam mana macam mana sebut umi ana? Susah tak? Lah. Kan? Sebab tu dia sebenarnya um. Sebenarnya emak tu um sebenarnya. Um je tapi yang umi tu sebab sebab ya tadi. Lepas tu dia kena jadi mi ya. Ha? Emakku. Abi. Kalau orang panggil ayah dia abi. Abi sebenarnya bapaku. Dia ada ya di situ sebenarnya. Ya dari bawah. Sebenarnya bapa tu abu sebenarnya. Abu ataupun aba Boleh ya. Bapa tambah huruf ya. Lepas tu mesti jadi abi. Maksudnya bapaku. Itu sebenarnya grammar lah. Kalau tak pun apa a apa? Abi ana, abiana pelik ah ha? pelik tak boleh dia sebab tu dia ada undang-undang dia walaupun kita faham macam baitun ana macam rob ana tuhan kita kata robbana ah ha, tu katalah kata tu kan kita nak cakap rob tuhan ya tuhan tuhanku ha, tu. kalau tuhan aku ataupun tuhanku kita kena guna ya kita tak boleh kata rob rob ana pelik kita tak boleh guna anak kita kena guna huruf ya rabbi ha, tapi dia jadi dia ubah baris lah ba tu kena baris bawah sebab nak matching dengan ya tu rabbi jadi rob aku ataupun tuhan aku Umi. ummi emakku abi bapaku baiti rumahku jannati syurgaku nampak pertambahan ya di hujung itu semua menunjukkan sebenarnya aku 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 macam tu ya okay, kalau na tu kami sebenarnya kami ataupun kita biasa kita kalau rob, Robbana nah biasa dengan Robbana kan dia tak boleh kata rob rob nahnu dia tak boleh memang memang pelik ya sebab tu kita domir mutasil ni kita terpaksa gunakan dia tetapi merujuk kepada domir munfasil yang tadilah asalnya itu kita terpaksa dia uh, kata grammar wise lah uh, grammar yang tepat kalau kita tulis rob ana grammar salah kalau kita kata Rabbi, ah itu grammar yang betul. Ini ini fungsi dia tetapi dia merujuk kepada tangan yang pertama. Saya nak pakai istilah tangan pertama, tangan yang pertama. Kalau saya kata tangan yang pertama, mesti yang huwa hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. ini kita panggil tangan yang pertama. lebih mudah ya lebih mudah untuk kita ingat. Ha. Tangan yang kedua, yang ni lah, domir mutas ini, dia hu. Hu humma hum, ha huma hunna, ka kumakum kum, ki kumma kunna, i na. Okey, ini dua uh, dua jenis domir ataupun kata ganti diri yang ada Saza. dalam uh, saya. Silakan. Saza, uh, tadi saya cakap yang pasal uh, Assalamualaikum tu kan? Ha. Teringat ada satu dialog Piramli, cerita Piramli tau ya. <laughs> Kalau pernah tengok lah Ila rasa macam cerita-cerita uh, Yang penyamun tu uh, uh -huh. Dia ada mention Assalamualaikum nah. Dia cakap macam <laughs> tu Maksudnya dia beri salam kepada grup of perempuan Ah Ya yeah, um, tak silap ialah dialog tu Sarimah yang dia jadi orang gaji pada um, uh, siapa ni Sudin. <laughs> uh, dia yang melafazkan uh, salam tu. Jadi kan bila dengar, uh. Ha. masa tu kita tak ada ilmu kan, tak tahu kan ha, ha. Eh, Kenapa dia bagi salam suka-suka hati macam tu Suka-suka ha, hati dia je ha, Bila usaha mention ni baru Baru terfikir balik, oh okay Ada maksud sebenarnya ya, ha, Bukan saja lah maksudnya betul. Memang P Ramli sebenarnya dalam Kalau tengok balik cerita-cerita P Ramli dia banyak Menggunakan Arab ni tahu tak, grammar Arab Dia banyak, ha. macam tu lah macam Ila cakap Masa hari tu kita tengok, ya apa ni Ikut suka hati dia je, sebenarnya kita yang tak tahu tahu tak? <laughs> Alhamdulillah. So, tapi secara umumnya dia orang tak pakai. Ha, dia kat tepi tu cerita kan, dia nak cerita dia buat tak masalah kita faham. Tapi biasanya dia pakai yang umum, greetings yang umum, assalamualaikum. Ah ha, itu itu greetings yang umum lah. Tapi kalau kita nak pakai yang ni tadi semua boleh, tak masalah. Ha, kalau kita di group of perempuan, Assalamualaikum lah kalau group perempuan. Kalau nak jumpa uh, group lelaki kat office tu barulah assalamualaikum. Boleh je kalau kita nak tapi dia orang dengar kalau perempuan dengar, eh, peliknya you punya salam kan. Ha, kalau jumpa kawan perempuan seorang, Assalamualaikum kalau seorang. Kalau lelaki pula, Assalamualaikum. Tapi Assalamualaikum tu, orang lebih kenal sebab bila orang pergi uh, ziarah Nabi dekat uh, Radha Nabi memang dia pakai yang tu Assalamualaikum ya Rasulullah dia pakai macam tu tau uh, so itu lebih lebih familiar lah yang untuk yang ziarah Nabi tu uh, selain daripada tu kita jarang guna yang spesifik ni cuma uh, cumanya tapi kalau kita dah faham tak ada masalah macam saya lah kawan saya jumpa saya Assalamualaikum ya ukhti dia panggil saya saya faham saya okey je Ha, tapi saya saya taklah gunakan benda tu eh ya, secara ni nanti kau orang pening pula dah. Ya. tapi itu secara umum. Okey, highlight kan ya, bagi tahu yang apa saja perkongsian sebab dia dia membantu kita nak ingat tahu yang kita belajar ni ya. So inilah domir di dalam Quran kata ganti diri tadi ya, yang mutasil ni untuk munfasil. Ha, kalau kita perasan munfasil tu dia merujuk kepada orang. Hua maksudnya dia Huma dia berdua hum mereka nampak dia merujuk kepada orang tu tak tapi kalau dhamir mutasi itu dia lebih merujuk kepada Uh, Tuhannya Tuhan kami contohlah suami suami awak Pak dia, dia bukan merujuk pada orang ni tadi tahu dia merujuk kepada apa yang orang tu ada ha, dia lebih merujuk kepada tu uh, contohnya rumah awak Pak Dia dia tak fokus pada awak dia fokus pada benda apa yang orang tu ada rumah ke rumah awak ke Tuhan awak ke kereta awak ke kereta kami ke cikgu kami Pak domir muntas mutasil kita tak fokus pada yang yang orangnya kita fokus kepada apa benda yang dia orang ada ha, macam tu dia pemilikan dia panggil apa yang dia orang miliki uh, rob rob awak uh, tuhan awak anak awak anak saya uh, kereta kami nampak dia, dia fokus kepada benda ya tapi dia bukan fokus kepada domir-domir ni ha, itu sebenarnya beza dia dari segi pandangan mata domir munfasil memang kita nampak perkataan domir mufasil tu nahnu nahnu ah senang nak nampak Hua, memang nampak hua, hia, antah. Sebab dia tidak bercantum dengan perkataan sebelum dengan selepas. Dia tak akan pernah bercantum. Antum, nampak sebiji-sebiji antum. Huma ke apa. Ha. Tapi yang domir mutasil, memang dia akan melekat di hujung perkataan. Ha. Itu memang dah cara dia lah. Ha. Okay. Itu domir. Ada siapa-siapa nak tanya soalan tak? Hmm? Ada? Ada? Ustazah Ila lagi. Okey, <laughs> boleh Ila sila. Nah, macam tadi a uh, greeting yang Assalamualaikum na tu a okay. uh, itu diberi kepada sekumpulan uh, perempuan. Betul. Okey, kalau katakan Ila lelaki, Ila nak bagi salam dekat diorang orang ni, hmm. Ila gunakan Assalamualaikum na tu ke atau uh, ada Uh, katalah katalah ila lelaki ah ya? uh, ila lelaki ah uh. kita tak peduli diri kita siapa kita oh. hanya peduli kepada orang yang kita nak beri salam saja oh okey faham nah faham. Ha, faham kan so, sekarang yang tukang beri salam tak peduli lelaki atau perempuan kita hanya tujukan kepada kumpulan yang kita nak beri salam oh, okey ah okay. ha, ni yang saya nak saya nak faham memanglah bila orang belajar dia macam-macam kan dia persoalan di dalam dalam fikiran dia kan okey lagi siapa siapa nak tanya silakan jangan malu ah ha. Oh, kalau kalau tak ada soalan kita masuk huruf jar. Nanti kita kalau boleh kita nak tengok satu page kita nak cari domir munfasil, domir mutasil dengan huruf jar. Sebab kalau domir je sikit sangat. Dia mudah je cari dalam Quran. Okey huruf jar Huruf jar ni kalau you nak sebut huruf-huruf jar boleh. You nak sebut huruf jar pun boleh. You nak sebut jar pun boleh juga. Ha, nak, nak cepat tak? Eh, huruf-huruf jar panjang sangat lah. Penat mulut lah sebut tak? Kan? <laughs> sebut jar saja Dia ada lapan. Ha, list je. Tunggu kawan kita. tak Kawan kita apa? Kawan kita share kat screen. Lapan ni je. Tidak pernah berubah ya. Dia ada fungsi dia. Itu yang kita nak faham fungsi dia. Okey, ini huruf jar ya. Kita tajuk dia, tajuk dia atas bracket tu harfu al jar. Harfu tu huruf lah ya. Al jar. Al jar itulah yang kita yang nak sebut pendek jar je ya. Okey, kat sini ada berapa ni? Ada nombor dia tu. Ada lima. ada dia bagi lima ya. Ini dia ada lapan. Nanti ada page yang kedua ya. So di sini kalau tengok nombor satu, min. Min tu sometimes dalam Quran kita nampak min Sometimes dalam Quran kita nampak mina dia letak baris pada nun ya yeah. sometimes eh yeah. sometimes tapi sama je Okay, nanti kita cakaplah kenapa dia letak baris tapi minlah min dia dah bagi maksud dia daripada boleh dari ya yeah. dari daripada semua termasuklah ya yeah. ila ila maksudnya ke kepada ah, boleh ha yeah. tu dialah memang perkataan nilah ya an an tentang akan pun boleh ya yeah. tentang akan ha yeah. okey ala Lepas tu fi, fi ha, pada, dalam, semua boleh ha. Di, di pun boleh ha. Ada tiga lagi, memang perkataan ni je lah Lepas tu ha, ini lima Lepas tu yang, ke, yang tiga lagi ni memang huruf sahaja Huruf ba tapi mesti bari bawah B, pendek Ya, Ketiga-tiga ni huruf ba Dia macam tadi ada dalam bentuk perkataan Min, ila, ngala, betul tak? An kan? Ha. Ini memang huruf saja. Huruf ba tetapi misi bari bawah wajib bari bawah pendek b maksud dia dengan hmm? Lepas tu huruf lam huruf lam tu sebenarnya dia dua boleh li ataupun la pendek juga ya maksudnya kerana ataupun untuk ya ha? li ataupun la kalau ada kertas tu kalau, kalau kalau ada kertas tu dah dah apa dah print ke apa boleh tambah li ataupun la pendek juga macam mana ba tu misi bari bawah sahaja b pendek ya li ataupun la boleh pendek juga dan huruf kaf itu mesti baris dia ka itu saja ya dari segi maksud macam itulah seperti macam-macam uh, pun boleh seperti ya uh, itu maksud dia dah ada okey kita nak tengok uh, dari segi maksud dia dah ada kat situ ya apa kita nak tengok apa fungsi huruf jar sebenarnya okey Linda balik kepada yang pertama tadi Linda fungsi huruf jar okey di sini ya dia bagi contoh Ya, pertama nombor satu min lepas tu maksud dia al makna daripada apa tu dia bagi contoh lepas tu min ha bagi contoh ya min lepas tu selepas min perkataan al muslimi dia dia pentingkan baris pada mim tu je sebab bila kita huruf jar yang yang baris yang perlu wajib ya yang ni adalah huruf terakhir ya misi baris bawah Lepas Al-Muslim. Al-Muslim seorang lelaki Muslim sebenarnya maksud dia. Tetapi bila ada huruf jar tu min. Tak kisahlah huruf jar apa-apa sama je. Huruf jar min ke ilah, ke an, ke ala, ke fi, ke bi, ke, ke li ataupun la ataupun ka. Whatever huruf, huruf jar tadi. Selepas dia mesti kata nama tau. Kata nama tu noun. Mesti. Ha, dia tak ada tak ada PL lepas huruf jar ya. So akhir perkataan itu mesti berbaris bawah. Cukup kalau kita tengok macam ni min al-muslimi. Mi tu yang penting tu. Ha, dia takkan ada lah min al-muslima. Ha, sampai kiamat pun tak ada. Min al-muslimu. Memang tak ada. So dia memang akan min al-muslimi. Itulah fungsi huruf jar. Membaris bawahkan isim selepasnya. Ha, sebab al-muslim adalah isim. Isim adalah kata nama. Kata nama English dia kita panggil noun. Kan bahasa Inggeris, apa ha, kena sebut bahasa Inggeris. You akan pandai bahasa Inggeris kan. Bahasa Inggeris kan ada noun, verb kan. So al-muslim ni noun. Ha, dia bukan verb ya. Selepas huruf jar, satu lagi antara yang kita kena selalu ingat selepas huruf jar mesti isim sahaja. Mesti noun sahaja. Dan baris dia mesti baris bawah. Ha, itu. Itu dua benda, dua perkara. Ya. Okey. Min al-muslimi tak kisahlah nak guna ila, min ke ila, ke an, ke an lah, ke fi, whatever tak ada. Okay, itu tak penting ya. Lepas tu, contoh yang kedua, muslimati. Ya. Tu, itu, itu uh, bari bawah juga. Muslimati, muslim perempuan. Kalau yang mula-mula tadi, muslim lelaki. Ha? Ila al-muslimati. Nampak, bari bawah. Hmm. Itu ada fungsi dia. Ha? Okay. Alright. Ha, tapi ada sedikit ya. Ini yang paling uh, paling mudah lah. Paling mudah nampak bari bawah dia. Ha. Tapi kalau yang ni, yang yang contoh yang ketiga tu ya, al muslimai ni bari bawah juga lah. Selamat lagi bari bawah. Al muslimai ni dua orang lelaki Muslim. Ya, apa ni juga lah bari bawah ya. Lepas tu bawah dia al muslimatai ni. Ha. dua orang perempuan Muslim. Tu dua orang pun ni juga. Ya. Okay. Lepas tu yang bawah sekali tu ha, itu tengok al muslimina kenapa hujung dia na ustazah kenapa tak ni ha, itu ha, itu yang ada sedikit ha. ada sedikit benda lah dia dia bukan bari bawah yang dari first second third fourth tu semua bari bawah bari bawah bari bawah okeylah boleh faham lah kan ya yeah. tapi al muslimina perkataan itu adalah uh, plural ya yeah, jama, jamak jamak untuk muzakkar Jamak untuk muzakar ni dia memang baris seakhir dia na, dia tak boleh berubah. Kena kita kena terimalah dia macam tu ya. Kalau muslim tadi yang atas sekali muslim tu yang min al muslimi tu, muslim tu dia boleh baris, bari asal dia al muslimu, baris asal ya. Al muslimu, mu tu asalnya. Tapi dia, jadi al muslimi dia jadi baris bawah sebab min. Ha. Tapi muslimu tu juga yang atas tadi dia boleh jadi al muslima. Boleh. So ada ada perkataan dia boleh ada segala baris tahu dekat hujung dia. Oh yang original ya, baris yang original untuk mana-mana perkataan isim mesti baris depan. Asalnya al-muslimu itu original dia. Hmm? Tapi daripada al-muslimu boleh berubah menjadi Al-Muslima. Ha, ma pun boleh. Ataupun boleh berubah menjadi Al-Muslimi. Ha, kenapa berubah jadi Mi atau Ma tu terpulang. Kalau mi, sini jadi Mi sebab sebab huruf jar. Ya? Ha? Okay, Muslimati pun uh, sama yang tu. Ha? Al-Muslimati sama. Okay, Al-Muslima ini itu dua orang. Ya? Dua orang lelaki pun ni juga. Tapi yang jama' ni. Jama' Jama' Muzakar. Ha? Jama' Muzakar. Muslimina. Dia jamak muzakkar ni dia ada dua tau sebenarnya. Dia ada dua sebenarnya. ini bukan yang original dia lah. Ya. Dia, dia asal dia original dia al muslimuna itu asal dia yang original dia. Ya. tapi dia ambil al muslimina kerana berubah yang kepada ni kerana huruf jah lah sebab kita bercakap tentang roja kan tetapi yang dia jamak muzakani dia memang na ha itu ya tak payah hafal, hafal tak ingat dulu pun tak apa ya yang penting ingat yang yang basic tadi yang atas tu al muslimi al muslimati ha ya. ingat yang tu je dulu yang jamak muzakani lambat sikit pun tak apa ha? Okay okey lepas tu cuba tengok page yang kedua dah. page yang kedua ah ha, b tadi kata atas at lagi ah ha, b li ataupun la ataupun ka Okay, tengok dia punya contoh dia dah bagi makna dia dengan apa semua contoh dia almuslimati. Ha, nampak dari bawah kan? Ha, okay ya, ha. no problem. Ha. Nampak tak dari bawah? Yang tak nampak tu je tinggalkan dulu. Ya, almuslimati maksudnya muslimat muslimat. Ha, ni plural ni. Ya, muslimat perempuan. Uh, apa? Muslimat perempuan maksudnya plural dia tiga orang dan lebih kalau bahasa Arab ya. Almuslimati nampak dari bawah dia. Patu yang yang terakhir tu. Atulabi nampak juga baris bawah dia Atulab maksudnya pelajar-pelajar nampak baris bawah yang mana nampak baris bawah no problem ustazah tak risau ustazah bukan risau lah. saya tak risau cumanya sedikit yang tadi yang jamak muzakkar tadi sebab dia tak nampak baris bawah tapi tak apa ustazah akan highlightkan benda tu bila kita jumpa ya itu fungsi huruf jar ya kebanyakan masa dia membaris bawahkan isim selepas dia ingat dia isim is a noun dalam English pegang yang English tu. English ada noun, ada verb. Itu mesti you all confirm fahamnya. Ada noun, ada verb. Selepas huruf jar wajib noun sahaja. Tak pernah ada verb. Ha, okay. So noun tu lah mesti berakhir dengan baris bawah. Ha, itu je fungsi dia. Cuma yang tadi saja. Jamak muzakar tadi je. Ya. Itu tak apa tinggal. Okay, ini huruf jar. Sekarang ni kita nak cari huruf jar. Ya dan domir munfasil serta domir mutasil. Linda boleh tak dapatkan first page of surah Al-Baqarah? Boleh tak? Ha. Okay, sementara kawan kita nak share screen, Ustazah sebut umum ya, bila kita belajar bahasa Arab, bab dia, bab tiga bab besar, isim, ya, ataupun noun, ya. lepas tu uh, verb dia, Verb dia kita panggil fi'il. Ha? Ya? Dan satu lagi huruf. dipanggil huruf. Huruf ni senang je. Huruf ni bukan isim. Ha? Ya? Bukan fi'il dia lah. Ya, itu. Tiga bab besar dalam ilmu bahasa Arab. Ya? Isim, fi'il, huruf. Ha, itu ingat pun cukup lah. Okay, mari, kita, mari kita tengok page yang pertama kita. Alif Lamim tak apa. Tinggal. Ha, sebenarnya bismillah tu sebenarnya B tu. Ha? B tu sebenarnya huruf jar. Sebenarnya. Dengan. Sebenarnya apa tu ismi ismi tu sebenarnya asalnya ismu asalnya ya ismu maksudnya nama tapi bila dia ada huruf jar dia jadi bismi ya? pak dia bari bawah ya itu itu jalah uh, b tu huruf jar ismi tu di, kita panggil majrur ha belajar-belajar sebut so kita nampak je huruf jar memang dia piki kan kita panggil jar majrur senang je jar tu b isim selepas itu kita panggil majrur. Ha nampak bari bawah tu clearly cukup kat situ je. Ha dekat situ je bismi kita tengok ayat yang pertama kita barisan yang pertama kita cari apa yang kita nampak. Apa yang kita nampak kalau huruf jar huruf jar lah. Kalau domir munfasil ataupun domir mutasil. Hmm. Agak-agak ada. Buka mikrofon kalau nak jawab silakan. Buka mikrofon masing-masing ya. Tengok kita cari tiga perkara sama ada huruf jar ataupun domir munfasil ataupun domir mutasil pada barisan ha. yang pertama ha, apa? Ha. Domir mut Mutasi Ah, ka di sini, zadika kat sini is one word. Ah, ini ka ni bukan domir mutasi yang kita belajar tadi. Ya. Yeah. Akan ada benda yang kita akan belajar ya. Benda-benda macam ni kita bila dah jumpa kita baru, baru bagi tahu. Zadika yeah. adalah satu kalimah. So ka di situ bukan domir mutasi yang tadi. Okey. Ah, okay. good. Very good ya, yeah? zadika. Okey, tak ada apa-apalah di situ ya. Okey. Lagi. Fihi ustazah. Di mana? Fihi. Ha. Ah, apa dia? Fihi apa? Ha yang melekat tu kan dalamnya okey betul ya okay, betul. Yeah. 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 dalamnya tu maksudnya maksud dia ya yeah. ya yeah, betul fi ah yeah. yeah. fi adalah huruf jar ha. fi tu huruf jar boleh jadi apa tadi fi lah ya yeah. hi hi tu asalnya yang tadi kat tangan tadi kita nampak hu betul tak ha yeah. ya yeah. dia memang yang hu tu dia boleh jadi hu dia boleh jadi hi kenapa dia jadi hi sebab dia nak matching dengan baris bawah ni baris jadi ya yeah. so kalau kita nampak kat sini fi adalah huruf jar He adalah domir mutasil. Ha, yang tadi hu ya. Hu ataupun he boleh. So nak panggil all together. Sekali sekali lalu. Jar majerul. Boleh? Ha, tetapi kita tahu. Fi adalah huruf jar. Isim dia tu jatuh kepada domir mutasil. Bukan isim yang lain lah. Betul tak? Kan? Ha, isim kan tadi ada contohnya isim lain kan? Fil kitabi contohlah. Tapi isim di sini jatuh kepada domir mutasil. Boleh juga sebab domir ya. Saya tambah. Domir munfasil ke mutasil ke itu jatuh kategori isim. Ha, ya. So sini adalah jar majrur. Okay. Tapi secara lebih tepat fi huruf jar hi itu adalah domir mutasil yang kita belajar tadi. Tadi tapi kita belajar hu. Memang dia dua-dua boleh. Ya, hu dengan hi. Boleh. Okey itu barisan yang pertama. Kita jumpa jar oh, majrur. Tak boleh susah? Boleh. Apa lah tak bolehnya? Boleh. Okey, li, lil tuk, lil muttaqina. Okey, apa? Apa Linda? Cik cakap. Itu uh, huruf jar boleh ke susah? Betul? Ya, memang li. Sebenarnya kalau kita baca dalam Quran lil kita nampak kan ada dua lam kan? Lam hmm. yang pertama berbaris bawah, lam yang kedua mati kan? Sebenarnya di sini ada dua lam sebenarnya. Ya. Hmm. So lam yang pertama baris bawah tu huruf jar sebenarnya. Ya, lepas tu dia ada alif lam sebenarnya tapi alif tu dah tak nampak bila dia cantumkan lam huruf jar dengan dengan lam yang kedua alif dia kat tengah-tengah tu tenggelam tak nampak ya so sebenarnya adalah huruf jar kalau kita removekan huruf jar tu kita kita separatekan dia li al sama. ah ya al al dekat hmm. al at ya ada dia ada macam tu al-muttaqina nampak al-muttaqina ini yang jamak muzakkar yang ustazah cakap tadi memang nun, nun dia mesti na wajib na Eh ha, sebab dia dia jamak muzakkar ni dia ada dua tau. Dia ada dua, dia memang ending dia memang nak dia tak boleh berubah, tak boleh berubah ni dia panggil term dia mabni tau. Maksudnya dia tak dia dia sampai kiamat pun nak je dia tak boleh berubah. Adalah huruf jar ke macam yang lain tadi boleh berubah kan. Kita cakap kan tapi dia tak boleh. So jamak muzakkar ni dia ada dua. Asalnya al-muttaquna. Dia asalnya Kuna Asal dia tetapi dia berubah menjadi ki. Nah, ki tu perubahan dia dekat situ. Bari bawah dia dekat situ, tahu tak? Asalnya ku bari depan tetapi dia menjadi qi ah. tapi na tu memang dia mabni ini kita kena terima jamak muzakkar macam tu ya so ini ini bentuk bentuk dia lah bila dia bertemu dengan huruf jar ya so itu jar majrur lah ya untuk orang-orang bertakwa ha, ataupun kalau you nak sebut jantina dia untuk orang-orang lelaki bertakwa sebab dia jamak muzakkar kan muzakkar kan lelaki kan ha ya sini juga jar majrur ya okey lagi gerak lagi cari apa yang kita nampak allaziya -na yu'minu Bi. bil Ya, betul. B adalah huruf jar al-ghaibi. Asalnya al-ghaibu. Asalnya. Ya, Pak Bil ghaibi. ghaibi tu, al-ghaibi tu benda-benda ghaib lah. Kita, kita dah, ghaib tu sebenarnya bahasa Arab ya. So, dengan benda-benda ghaib maksudnya lah. Ya. So, di sini bil ghaibi, yes, jar majerun. Ya. Okay. Right, lagi. Al-ghaibi. Ha, barisan ketiga ada. Barisan ketiga. Ta. Hom hom. Ta, ta tak ada. Ta tak ada. Aswalata, aswalata adalah uh, spelling untuk solat. Solat kita tu. Okey. Ah, ha, solat kita tu eh, spelling dia macam tu, aswalata. Ya. Yeah? So ta tu bukan, ta tu bukan yang anta tu ya, yeah? bukan. Okey. Ah, okey. Ah. Ya, betul. Ya. Ah, ya. Apa dia? Wayuki muna itu. Wayuki uh, uh, muna itu wayuki muna hujung uh, hujung dia. Wayuki Bentuk dia bentuk jama' muzakar Yang macam tadilah Mutakuna Asal tadi kita kan, kita kan Mutakina Asal dia mutakuna So kalau kita nampak kat sini Yuki muna Ya bunyi dia tu Muna Itu dia kita tahu dia jama' muzakar Kat situ ya so, Cumanya kat sini Yuki muna adalah bentuk fi'il Ya hmm. ha? Ya, dia bentuk PL lah. Ha. Sebab kita tak hari ni kita tak cerita PL, tapi kita boleh nampak lah jamak muzakar pada hujung dia tu. Yuki Muna. Ya? Ha? Okay. Baguslah boleh kita detect ya. Cuma dia adalah fi'il. Alright. Oh. Ha, ah, yes, whom ya? Okay, Mima, Mima sebenarnya ada. Mima sebenarnya min hmm. yang huruf jar. Apa tu dengan ma? Min ma sebenarnya. Hmm. Sebenarnya dua perkataan tu tapi oh. dia dah dia dah cantumkan min yang tadi yang jar tadi kan awal-awal tadi min min lepas tu ma so dia cantumkan jadi min ma sebenarnya ni, ni juga jar majrur cuma nya ma ma juga antara yang tak pernah berubah sampai kiamat kita panggil ma beni ma is always ma ya yeah? akan ada perkataan-perkataan yang tak pernah boleh berubah. Ha, banyak, banyak. Antaranya ma lah, walaupun ada huruf jar, dia takkanlah jadi mimi. Ha. Lah. Tak ada, tak ada. Ya, ma tu ma benih, Ya. So kita kena belajar from now on, kita pick up yang mana mana ma beni. Memang dia macam tu lah. Ya, tak akan pernah berubah baris. So tetapi sebenarnya di sini adalah min tu sebenarnya jar, ma tu majerur. Walaupun barisnya tidak berubah. Ya, sebab dia kenapa dia tak berubah sebab dia perkataan ma memang macam tu tidak akan pernah berubah ya ingat kan okay, ni saya tu ajar ya. majrur ka razaqnahum hum tu yang kita nampak ya hum dhamir muttasil untuk untuk siapa ketiga Jama' mak jamak, jamak muzakkar muzakkar mana jari mana klingking Anak jari klingking jari klingking bawah ya jari bawah ya ha ya. Mereka, ya mereka ya mereka lelaki ya kalau kita perasan na tu sebenarnya na tu untuk nahnu dhamir mutasi juga sebenarnya ingat tak tadi nahnu jadi na ingat tak tadi ha na tu sebenarnya dhamir mutasil untuk nahnu sebenarnya ha nah ni ke ha ni ha? ke ya betul ya ya So ada dua dua domir. Yes, ada dua domir mutasil. Terkejut Linda. Oh, <laughs> kami, jadi nah. makna kami telah rezekikan kepada mereka lah. Pandai. Ya, itu maksud dia. Ha, na di situ bermaksud kami. Na tu adalah nahnu tadi. So na adalah domir mutasil di situ hum juga domir mutasil tapi na tu pihak lain, hum tu pihak lain. Faham? Oh. Okay. Ha very good ya dia dia boleh dua side by side hmm. tapi maksud dia pihak-pihak yang dua pihak yang lah ha okey kalau na tu dia melekat dengan rozaqa jadinya na tu adalah uh, untuk yang rozaqa tadi lah kami telah rezekikan ha gitu ya hum tu pula mereka pihak yang diberi rezeki ha okey yang penting kita belajar detect dulu ya dhamir mutasil Okey. Tapi bukan dia dia bukan bercantum di hujung isim sahaja. Ah, ha? tadi yang kita jumpa-jumpa tadi robuna apa semua tu uh, domir mutasi duduk di hujung isim. Tak. Domir mutasi boleh duduk di hujung isim. Domir mutasi juga boleh duduk di hujung uh, verb ataupun fi'il. Boleh. Dua-dua pun boleh. Ha, di hujung fi'il ataupun di hujung isim. Ya, ha? dua-dua situ kita nampak. Okey. Yun fi kunah, sama dengan yukimuna bunyi ujung dia kuna. Memang na, mabni ya. Mabni means all the time sampai kiamat. Na na na. Itu bunyi dia dah tahu dah jamak muzakkar. Inilah bunyi uh, jamak muzakkar yang asal. Kuna. Ha, lepas tu bila ada huruf jar dia menjadi qina bari bawah tu yang tadi. Bukan pergi balik kan, Pak? Ha. Asalnya kuna tapi bertukar menjadi kina. Dia memang dua bentuk saja. Tak ada dah ya. Asalnya kuna tapi kalau ada huruf jar dia akan uh, jadi bari bawah kina. Oh, Itu. kalau dia kalau dengan huruf jar dia mesti akan jadi bentuk ni Ustaz. ah, bukan huruf jar sahaja antaranya. Ah, oh, okay, antaranya. saja. Ada ada reason lain. Okey. Oh, nampak tu ada reason lain. Ustazah tak nak sebut. <laughs> Ayah, <Sélil> <ing> uh, tapi uh, reason yang pertama kerana huruf jar. Okay lah tu, uh, Okeylah tu. Ya, tapi ada reason lain ya yang membuatkan dia menjadi bentuk qina tu, ya. Uh, terpulang daripada nah, berkata dia. Ya. So kuna yunfiquna mereka semua apa? Mereka semua berinfak, ya. infak lelaki. mereka tu lelaki lah. Ya, ja, jamak jamak muzakkar jari mana tadi? Jari mana? Planking. Jari mana? Planking. Ha. Uh, bawah yunfikum de yunfikuna yun bunyi itu jamak muzakkar untuk yang jari kelengking bawah untuk hum sebenarnya ya eh? kita ada dua jamak muzakkar tau satu yang jari hantu bawah satu ada jari kelengking bawah okey apa beza dia ha siapa nak cakap apa beza hmm. dia apa kita ada dua jamak muzakar. Satu kat jari kelengking yang bawah, satu lagi jari hantu yang bawah. Kalau jari kelengking tu saya dah bacakannya, huwa huma huma jamak dia hum ya kalau jari hantu tu anta antuma antum so sekarang kita ada dua jenis jamak muzakar hum ataupun antum pak ha. dia ada beza dia tu kenapa siapa nak bagi tahu apa uh, yang apa ghaib ya, yeah. jari jari kelengking dan jari manis ya, jari kelengking dan jari manis adalah untuk pihak ketiga. Pihak ketiga tu mereka, mereka bukan di depan mata kita. Ha, jari klengking dan jari manis. Sama lah. Muzakar dengan Mu'ana sama ya. Dua-dua jari ya. Kelengking dan jari manis adalah dipanggil pihak ketiga. ketiga. Mereka tidak berada di circle kita. Katalah kita tengah zoom ni, mereka tidak berada dalam zoom. Nampak? mereka di luar pandangan mata kita itu istilah kalau kita berada dalam satu bilik mereka di luar bilik ah ha, boleh jadi macam itulah ha so jari manis jari kelengking dan jari manis adalah merujuk kepada pihak ketiga dia pak dia tu bukan depan mata kita betul tak kan Ah ha, dia tu mungkin sampai eh kat mana-mana lah as long as bukan di dalam circle kita ya. So jari hantu dan jari telunjuk adalah pihak yang sedang berkata-kata dengan kita yang direct dengan uh, dengan kita lah di depan mata kita. Sebab tu kita kata jari hantu dengan jari jari telunjuk awak awak kalau kita cakap ah, awak mestilah orang tu mata kita. Betul tak? ani ah, mana kalau kita depan mata kita takkan kita nak guna dia-dia dia, maksudnya kita merujuk kepada orang lain tak? Kalau depan mata kita kita sebut mereka sah-sah merujuk kepada pihak yang lain. Nah itu jari kelengking dan jari manis adalah pihak ketiga. Pihak yang di luar circle kita, pihak yang dikatalah kita tengah meeting, pihak yang tidak berada di dalam meeting kita. Ha macam tu ya. Dia panggil pihak ketiga jari hantu dan jari telunjuk adalah pihak yang direct berhubung dengan kita sekarang yang berkata-kata depan mata kita nampak dua tu ya dan jari ibu jari adalah pihak yang berkata-kata ana saya kami ha macam tu ya kami kita aa, saya itu ya dia ada term dia lah ha, term tu tak apa lambat sikit pun tak apa tapi yang penting sebab tadi ada dua jenis jamak lelaki pun ada dua jenis jamak perempuan pun sama ya kalau lelaki tadi jari kelengking tu hum hum maksudnya mereka ha, lelaki lah mereka lelaki tapi kalau antuk awak semua lelaki jamak juga jamak maksudnya tiga kuantiti dia tiga dan lebih kalau jamak ataupun plural lah plural bahasa Arab ya okey kita balik kepada kita balik kepada kita punya uh, surah al-baqarah tadi ustazah ya so yang yum fiquna tu au uh, tu muzakkar ke muannas muzakar memang muzakar tetapi dia yang hum tu dia bukan antum. Ha, ah yeah, ya refer kepada hum. Yunfiquna memang mu, memang muzakar jamak tapi yang hum tu bagi bagi buka besar-besar saya. Nampak hum hum ibu ibu uh, sorry hum tu kelengking bawah tapi kalau kalau yang antum jari antu bawah. Kedua-dua jari kelengking dan tu memang untuk muzakar. Ya. Ha? Jari manis dan jari jari tunjuk adalah untuk muannas. Cumannya kita kena tahu muzakar uh, jamak yang mana. Itu saja. Ha, nampak? Dia untuk yang yang hum. Ya, ha, dia bukan untuk yang antum yang dia dia punya dia punya jamak. Memang muzakar punya. Ya. Ha? Kalau muannas mana? Oh, maksudnya dia kena tengok perkataan sebelum dia, ustazah. Ha, boleh. Kalau kalau you nak tengok perkataan sebelumnya pun boleh ataupun kita memang terima bunyi kuna muslimuna memang tok humnya. Bunyi tu memang untuk hum. Oh. Okay. Ha. Okey. Right. Boleh dua caranya. You nak tengok perkataan sebelumnya pun boleh. Ya. Okey. Uh, dia ada uh, sebab kawan kita dah tanya kat mana kita nak tengok sama ada di hum ataupun antum ya. Bunyi dia kuna satu dan ya. Ya yang you tu. Ha. Ya tu yang you tu menunjukkan itu adalah hum. Itu menunjukkan pihak ketiga. Oh. Kalau ya tu menunjukkan pihak ketiga tau. Ya? tapi kalau dia jadi ta, dia terus jadi pihak kedua antuma itu ini lebih lebih mencabar ya perkataan perkataan ini tapi tak apa hujung dia hujung dia memang macam tu memang dah tahu dah jamak muzakkar cuma ni sekarang kita nak pastikan jamak muzakkar yang mana dekat jamak yang jari kelengking ke jamak yang jari hantu itu yang kita nak pastikan huruf ya itu sebenarnya mengatakan dia jamak di jamak jari kelengking sebenarnya pihak ketiga huruf ya kalau dia antum dia akan jadi ta dia akan jadi tun fikuna kamu semua berinfak. Kalau ya mereka semua berinfak. Ha, itu ada lebih mencabarlah siapa yang boleh absorb silakan. Siapa yang tak boleh don't worry tinggalkan dulu ya. Ya di situ ya tu menunjukkan dia hum. Okay? Alright, boleh tak? Boleh ya? Okey okay, kita gerak lagi. Kita gerak lagi ayat seterusnya cari apa yang kita nampak? Allaziina min Bima. Oh. Ha. ha apa? Bima. Ya, B, B huruf jar, ya, tapi ma kita dah cakap tadi, ma ma beni. It's always ma. So, oh. kita, memang dia jar majeru dengan apa? Maksud dia B itu dengan ma apa? Ya, sebenarnya ma ni sebenarnya ada beberapa meaning ya, ada beberapa. Antara maksudnya apa? Ya, tapi ada masa, ada masa maksud ma bermaksud tidak. Ya dan ada maksudnya ma bermaksud apakah bentuk pertanyaan pak ma tu ada beberapa maksud lah ya tapi di sini betul bima adalah jar majrur walaupun ma tidak berubah jadi bari bawah sebab ma itu dipanggil ma beli ma beli maksudnya cannot change forever ha nah, macam itulah maksud dia ya. okay. Yes, kita nampak itu. Tapi kalau kita tengok yuk minuna bunyi tu, yuk minuna. tu itu bunyi jamak muzakkar lah. Tapi kita nak tahu jamak muzakar hum ataupun antum? Ya. Ya itu yuk. memang hum lah hum. ya. Ya, kalau ya hum, kalau dia ta dia jadi antum. Ha. Yeah. Uh, sikit-sikit ya. Yeah. Okay, mereka kat sini mereka lah. Kalau hum mereka, kalau ta awak semua tapi tetap merujuk kepada jamak muzakkar. Katalah dia yuk minuna mereka semua beriman. Tapi tukar ya kepada ta. Tuk minuna kamu semua beriman. Kedua-duanya merujuk kepada jawab muzakar. Sama ada mereka ataupun kamu semua. Huruf ya itu merujuk kepada hum. Ya? Yeah. Okay. Unzila, Unzila tak ada lah. Ya. Okay, yang mana kita kenal lagi? Gerak lagi. Paling tak pun kita habis page ni. Kita habis kita habis lima ayat pertama ni. Paling tidak pun. Okay. Ilaika. Apa yang kita nampak Ilaika? Oh. Oh. K Ka. Ka. Ya, tak di sini ah. Apa? Okey, cepat. Nah, Apa? Yes, bujar. Nah. Tapi tadi mana ada ilai tadi? Hmm. Ha. Okay. Siapa nak jawab? Tadi kita ada ila, betul tak? Betul so, Ah ha, betul tapi kalau kita tengok ila tadi dia ada huruf ya sakit tau tunjuk sikit Linda huruf ya sakit Ya, sakit. dia sakit. Ha dia panggil dia memang dia panggil dia panggil huruf ya sakit tau. Dia panggil huruf ya sakit dia. Ya. Ha nah, nanti jap saya explain ya kenapa dia panggil huruf a uh, ila. Ya ilah. Okey, tengok ila. Ila tu spelling dia hamzah bari bawah ya, hamzah bari bawah ya. Uh, hamzah alif Lepas tu hamzah, Lepas tu bari bawah sebenarnya. Patu lam, patu dia ya tu, ya yang tidak bertitik. Ya di sini bukan berfungsi sebagai ya tau. Ya di sini berfungsi sebagai alif. Sebab tu dia panggil ya sakit dia panggil. Ya tidak berfungsi sebagai ru'ya. So ini huruf-huruf sakit ni, huruf dua dia ada tiga. Huruf remat, alif waw ya. Itu dipanggil huruf-huruf sakit. Ataupun you nak sebut ya sakit, waw sakit, alif sakit, tak ada masalah. Tapi kita tahu dia huruf sakit. Ya. Ataupun term Arab dia huruf-huruf illah dia panggil. Illah min sakit. Ya. Okay. Di sini ada huruf ya lah. Tapi tak bunyi ya, dia bunyi ila Ha. Ya? Dia berfungsi sebagai alif. Maksudnya huruf sakit tu dia tak tak dibunyikan ya? Ya, betul. Cuma betul. ada kat situ. Betul, tetapi tidak dibunyikan. Ah, betul. Tidak dibunyikan. Ya, yes. ada hmm. tiga ya, ada wawiya, ya. huruf sakit itu ada tiga tidak dibunyikan. That is very correct. Tetapi kalau kita nak cantumkan kepada perkata lain, macam tadi nak cantumkan kepada ka, kita mesti letak tanda mati pada ya tu. Mesti, maksudnya kita hmm. menjadikan dia balik kepada ya ilai Itu memang undang-undang dia. Mana-mana huruf sakit jika perlu dicantumkan kepada perkataan lain, huruf sakit itu perlu diletakkan tanda sukun, tanda mati itu wajib. Tanda. Ya, wajib. Ha, ya, sebab tu dia jadi ilai. Di sini eh? memang ini adalah huruf jar yang tadilah ilaka kalau nak sambung pelik ilaka jadi dia letak tanda mati pada ya terus jadi ilaika kepada awak. Ha, tetapi ilai di sini memang ila tadi. So sini ya, ilai adalah ila huruf jar, Nah, dan segala domir ya, segala hampir segala domir adalah mabni. Except who boleh jadi he. Yang tadi kita ibu kan, who boleh jadi he. Dua je ya dengar ya. Who boleh jadi he, whom boleh jadi him. Itu sahaja yang berubah selainnya uh, semua domir adalah mabni. Oh, Cannot change. Nah, ya. Yeah. Ya. Yeah. So tak apalah biarlah biarlah barisan dia tidak berubah. Ustazah yang whom tu untuk kedua-dua domir tu eh mutasir dengan mufasir tu kan um, dua tu kan so dua-dua tu boleh jadi him eh yes betul betul linda ha dua-dua tu boleh jadi him kalau hu boleh jadi hi hum boleh jadi him itu saja domir yang berubah baris ya tetapi domir yang lain permanently mabni dia kali ha ilaika dia tak boleh jadi ilaiki kalau kita letak ilaiki dia dah jadi perempuan ke lelaki tadi kan hmm. ha? Ha, kalau dia memang bercakap Merujuk kepada perempuan Dia akan letak ilai ki. Itu bukan kerana perubahan uh, Huruf jar tadi ya Tapi kerana ki Sebab perempuan Tadi kan Ka Kumakum Ki Kumakuna kan ha, So ingat ma, uh, Segala domir ya Hampir semua domir Adalah mabni Tak boleh berubah baris ha, Walaupun uh, Huruf jar sepatutnya Mengubah baris Tetapi tidak ha? So di sini ya Jar majrur ya Okay lagi gerak Hmm wa ma da unzila tarah min min qabalika min qablika ya qabalka ya qablika ah ha. qablika ni kita boleh ambil dia satu perkataan ya qablika ya boleh okey min tu ya min huruf jar lepas tu dia jadi qabli nah ya. lepas tu beri bawah ya cuma ni perkataan tu sebenarnya qabli tu sebenarnya dia dia boleh jadi uh, qablu sebenarnya qablu boleh qabla boleh qabli boleh sebenarnya qabli maksudnya sebelum ya tapi di sini uh, ada ad, ada ada ka qablika uh, eh ka ka kat sini sebelum kamu sebelum awak Oh ka di sini dhamir mutasi sama dengan ilaika tadi ha ilaika tadi kan ha kepada, hmm. kepada awak eh kepada kamu min qablika dari sebelum kamu ha so ka ni sama dengan ka yang ni ya Dhamir mutasil ya. Tapi min qabli. Nampak di situ. Jar majerud. Hmm? Dari sebelum kamu. Okey lagi. Kamu lelaki lah tu. Ya kalau ka lelaki lah. Kalau dia, kalau dia nak perempuan. Qabli ki. Hmm. Kalau dia mencerita tentang perempuan. Ha? Hmm. Right, bagus. Hmm. Ha? Okay. Ha, lagi. Bagus. Awak lagi. Uh, U, uh, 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 uh um. Um. Uh, huh. -Tul <coughs> yeah, ah, sebelum sebelum huruf sebelum huruf ada benda sebelum huruf bil ya bil akhirati itu jar majrur lah akhirati ah, khiruati. bari bawah um. yes jar majrur yang nah. ti ni apa ti ada apa tu akhirati ah, ah, akhirati <bag> ah, <coughs> maksudnya akhirat akhirat Ha, itu spelling oh. itu spelling untuk akhirat. akhirat. So dia asalnya akhiratu uh, asal dia. Tapi kerana B dia jadilah bari bawah bil akhirati uh, dengan akhirat ataupun dengan kiamat sama oh. je. Ya. Yeah? Tu jar majrulah. Ha. Okay, home. Ya, yeah, nampak kum tu dia tidak home. dia, dia orang kata stand alone tahu tak? Dia stand alone dia hmm. tersendiri. Hmm. Ha, ini domir munfasil yang tangan pertama tadi. Yeah. Ha, ya. Yeah. Kalau kita tengok rozakonahum tadi, rozakonahum dia duduk di hujung perkataan nampak dia bercantum kan? Oh. Ha, ya. Tapi sekarang ni tak. Dia stand alone nampak dia dia sama hum hum tapi yang yang rozakonahum dia duduk di hujung perkataan lain. Yang oh. ni tak dia stand alone, dia tersendiri. Ha. Ini domir munfasil. Ya. Munfasil kan ha. Ya, yeah. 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 mun munfa. Munfasil. Ha. munfasil. Kalau yang melekat tadi mutta. Mutta. Ha. Ha. bagus. Ha. Belajar sebut satu persatu. Okey, yukinuna bunyi hujung dia. Bunyi hujung Yama. dia jamak ya dah tahu dah jamak ah uh, tahu dah tapi Yama. nak tahu untuk hum ataupun antum tengok ya. Kalau ya adalah hum. Hum. Untuk hum. Ah yes hum. Ha. Yes. Um. Ha. Yes. Um. Ha. Mereka mereka yakin. Mereka yakin. Nah, ha. kalau dia tukar ta tu kinun kamu semua ya. Jamak muzakkar juga. Nampak? Oh. oh ya, itu bukan main-main ya. Okey kita pergi pada ayat-ayat uh, terakhir kita. Ha nah, sempat insya-Allah. Ayat kelima kita ya. Okey. Okey, okay, kita nampak. ikan. Nah, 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 bukan all the time ya, yeah. bukan all the time. Ulaika adalah satu kalimah. Mereka itu. Nah, ha, mereka itu ya yeah, maksud dia. Sama dengan Zalika tadi yang Linda tanya mula-mula tadi ya. Yeah. Oh. Zalika dengan Ula Ika ada nama dia, ada. Tapi usaha tak nak bagi awal awal lah, bagi banyak kan. You opening, Syahid, pening Syahid. Tidak pening. Cahid. Yeah. <laughs> age okay, ulaika adalah satu kalimah ya bermaksud mereka itu ha okey apa tinggal dia satu ala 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 uh, huruf ya. jam ha, tetapi hudam ya. ingat kan ya, bertunjuk ya. kenapa dia tak jadi hudim kenapa sebab ada huruf illah huruf uh, hudam itu memang spelling dia mabni kita kena ah. terima oh. ada perkataan yang memang spelling dia baris dia tak boleh berubah hudam memang always baris atas tak ada hudum tak ada hudim hmm. tak ada memang ada perkata-perkataan tertentu dia mabni kita kata ya tetapi hmm. ini ja majeru juga ya segala anla tu ia sakit eh betul ia ya sakit ha betul ha, tapi pada hudan hmm. tu pun ada ia sakit juga ada hmm. juga hmm. ada juga lalu kalau perkata kalau, hmm. kalau perkataan yang ada ia sakit tu yang macam ala memang ala dia tak pernah ada alu tak pernah ada ali tak ada Hmm. ha, ya, sama lah dengan hudan tu, dia dapat dia memang bari atas je. Kalau ada ia sakit, mostly dia memang bari atas je, mostly lah. Ha? Okay, hmm. so, walaupun dia jar majrur atas petunjuk. Ha, Allah bermaksud atas ataupun ke atas, hudan bermaksud petunjuk. Sikit okay, lagi, sikit lagi. Uh, hmm. Rabbihin min hmm. rabbihin hmm. hmm. ah, ah, yeah. min rabbi. Pandai hmm. pun min rabbi. Ya, min rabbi dulu sebelum him. Hmm. Min huruf jar rabbi. Hmm. Rabbi tu rob lah. Hmm. Rabbu Robana, rabbuna la rabbuka. Semua rabbi itulah tapi kenapa rabbi? Sebab min tadi. Hmm. Ha? Jar majrur hmm. ya. Okey, ustazah nak tambah satu benda, ya. Dah pandai dah mir rabbi dari Tuhan. Ya, itu maksudnya term dia jar majrur, tetapi jika isim di di di, di dekatkan kepada dhamir mutasil ya, isim dia rabbi ya. Okey. Isim hmm. tu Robi dilekatkan kepada domir mutasil itu dipanggil sandaran. Sandarkan isim itu kepada isim yang kedua. Isim pertama dia Robi tadi, isim hmm. yang keduanya him. Jadinya kalau kita nampak dua isim bercantum itu dipanggil sandaran ataupun istilahnya idhafah dipanggil. Oh. Ha? Ha. Dia mesti dua isim bercantum macam tu. Ha? Okay, kalau mir rabbi jar majrur tapi rabbihim Idhafah ataupun sandaran tips dia kedua-duanya mesti isim kita dah cakap tadi dhamir memang isim kan awal-awal kita cakap kan ha ya yeah? right so dari tuhan mereka tuhan ya yeah? okey wa ulai ka Ya yeah. wa ulaika tak adalah wa wow, wa wow satu ya yeah. wa wow satu a uh, wa wow tu dia ada kategori dia uh, next week akan datang kita bagi uh, list lain pula ya yeah. wa wow, itu ataf, ulaika uh, nama dia isim isyarah Pak ustazah bagi nama wa wow, itu namanya ataf ulaika nama dia isim isyarah a uh, isim isyarah uh, ba'id jamak uh, nampak dia banyak ya yeah. okey tak apa tinggal dulu humu a uh, humu adalah hum yang tadi tu hmm. Ya, why dia letak baris pada memes sebab nak cantumkan kepada alif lam. Ha, nah, ya. Jangan terkejutlah humu dengan hum sama. Domir mun fasil. fasil. Pak nah, nah. dia tak hujung, dia tidak melekat di mana mana. Ya. Domir mun fasil maksudnya mereka ke okay. Al muflihu almuklihuna bunyi ujung. Hmm jamak muzakkar. Kalai muslimuna, Muflihuna muttaquna. Pak bunyi dia tu tak boleh lari jamak muzakkar untuk hum. Walaupun di sini tak ada ya. Kalau ya tu dalam bentuk fael, dalam bentuk verb. Tapi di sini al, al tu alif lam. Alif lam adalah isim ma'rifah. Ma yes, isim ma'rifah. Ma Al-Muflihuna, orang-orang yang berjaya. Kalau kita nak sebut uh, jantinanya, lelaki-lelaki yang berjaya. Ha, kalau kita nak sebut jantina dia lah. Ya, mereka yang berjaya. Alhamdulillah. Okay, cukup, Dina. Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rasalah tadi ustazah tadi ustazah cakap uh, jar majrur tu majrur tu apa maksud dia, ustazah majrur tu isim yang dibaris bawahkan oh ha. tadi jar membaris bawahkan majrur maksudnya isim yang dibaris bawahkan Siapa lagi nak tanya? Isim tu apa tu Ustazah? Isim is noun. Oh noun, Nanti no. tadi, -tadi no. Ustazah cakap. Hmm. Uh, Itulah Masya. Teronok melayang budak-budak tadi kata tak? Lah. <laughs> rasa Terasa men-entertain budak-budak tadi yang sangat manja. <laughs> okay siapa lagi nak tanya? Ustazah, kalau sandaran tu tadi, uh, apa isim dengan isim bersandaran, yes. dia ada macam link tak dia punya eh uh, sandaran tu baris bawah dengan baris bawah uh, tadi uh, kan ada Ke ada ya. ada yes ada uh, isim uh -huh. yang kedua isim yang kedua kalau tadi rabbihim lah ya uh -huh. uh, dia asalnya hum ya kalau oh. kalau uh, apa hum uh, boleh jadi him lah. tetapi selain daripada him lah nanti kata betul lah -kata katalah kata -kata, rabbuka katalah -kata, rabbuka tak? Kata -kata. Hmm. Robuka, robuka, rok buhum nanti, Ustazah nak tunjuk apa? Dia dia kalau domir memang mabenilah kita tahu kan. Ya, kalau domir mabni maksudnya isim yang kedua tu tidak berubah baris, ha, tidak berubah baris. Tetapi kalau isim yang kedua tu bukan domir, ya? kalau isim yang kedua itu bukan domir, kita akan nampak ini untuk sandaran ya. Kak Kiti tanya saya jawab. Siapa yang faham fahamlah, tapi tak faham tinggal dulu ya. Sandaran bermaksud isim pertama disandarkan kepada isim yang kedua. Okey, itu satu ya. Isim kenapa dia sandarkan untuk menjadikan dia isim ma'rifah menjadikan dia kata nama khas. Ha, nah, itu itu intens dia dan kalau isim yang kedua itu domir domir kita dah tahu mabni tidak melibatkan perubahan baris tetapi jika isim yang kedua itu adalah isim yang biasa bukan domir kita akan nampak isim yang kedua itu juga berakhir dengan baris bawah macam dengan fungsi jar tadi exactly ha. Dalam jar membaris bawahkan isim selepasnya Idafah juga membaris bawakan isim yang kedua. Ha, sebenarnya sama, lebih kurang sama fungsi idafah dengan fungsi jar. Tetapi jar dah ada huruf dia, tak boleh tokok tambah, tak boleh buang. Boleh? Faham. Ha, ya. Um, kalau yang huruf jar ni kan dia ada ka juga kan? Ya? Kalau takut confuse dengan, mm -mm, tak pernah jumpa lagi yang uh, ka, yang uh, huruf, apa ni? huruf jar ni lagi. Ah, ha, tak boleh jumpa ya. Nantilah. Kita jumpa kalau pergi banyak-banyak no. kayu ayam segabut. Sot baru Aku jenuh dia. tengok jari tak ingat <laughs> Ya yeah. baru je Baru hari ni je kita back to sini. Ustazah dah 20 tahun lebih kan hmm. ha. Tak apa kita, kita akan tengok jari kita balik Kita repeat balik Kita ni balik ha. dia, memang dia, dia memang belajar bahasa Arab ni Kita kena repeat dia tau Sampai kita lupa sikit tak apa Tapi at least Oh oh ya yeah. oh, yeah. Haa. Cukup lah Kalau dia kata Oh okey lah tu Kalau macam tu kan Nah, ha, itu intaji kita. Cuma nya betul Linda kata kita tak pernah jumpa, belum jumpa lagi ka uh, yang yang huruf jar ada bukan tak ada. Tapi ini baru first page kan? Ha sort barulah. Oh. <laughs> Okey, yang lain ada soalan tak? Ustazah nak dengau. Ustazah, uh, Ustazah, saya lost. Ada tak orang lost hari ni? Ha, tak faham lah. Ada tak? Ustazah. Ha, saya. Domir ni perkataan Melayunya apa? Kata ganti diri. Kata ganti. Saya, saya, awak, kami. Oh, okay. General dia lah. Ah, ha, pandai pun. bila kita explain dia faham sebenarnya. So tanya, tanya ya. Eh, mungkin awal-awal tadi kita sebut tapi dia, dia, dia lambat sikit masuk ke apa ke tak ada masalah. Ustazah, okey, tanya Tanyalah berapa kali pun Tak ada masalah ya Domil bermaksud Kata ganti dirinya Saya Kami Awak Mereka berdua Dia berdua ya Okey lagi Siapa nak tanya Silakan ha. Boleh So nanti Akan datang Kita nak tambah lah Kita akan repeat juga Tapi kita nak tambah lah List baru Asyik Tak tambahkan nanti ha. Lepas tu Tak jumpa ni lagi Tak jumpa ni lagi ha. Kalau nak jumpa macam-macam Kena tambah list nanti Kelas saya lain So tanya Kalau terlupa Tak ada masalah Ya boleh? boleh ada lagi soalan? Saya. Ha. Don't worry, tanya sahaja apa saja. Okey, ini untuk bahasa Arab. Kalau yang yang kalau yang tajwid tu, saya faham ada yang boleh membaca, tapi saya tak sempat jawab semalam ya. Begini ya, ada masa kelas mengaji tu nanti kita buat tajwid je. Ada ada masa, boleh tak? Ya. Ada orang dia boleh baca tapi dia boleh. tak tahu nama tajwid Ah ha. dia tak tahu nama tajwid. Jadi ada masa nanti kelas mengaji tu kita buat tajwid sahaja. Tapi ini kelas bahasa Arab. Oh. Lah. Bahasa Arab is, is a grammar, ha. Nahu ya. Yeah? Hmm. Okey. So Boleh so. boleh ustaz. Ya. Okay. So ada lagi soalan lain tak ada? Tak ada. Astaza, tak ada. saya nak rumuskanlah ya. Eh. Uh, maksudnya je tadi tu dia mesti ada baris bawah kan? Ya. Yeah. Okey. So kalau dia baris atas dia mabnilah uh, tidak boleh yeah. baris Betul okay. ha, betul. Ah, uh, katailah ha. sendi kan? Kata sendi. Ah, ha, dia memang kata sendi tapi kata sendi banyak macam-macam kata sendi. Ini one one of the kata sendilah senang cerita. Ya. Oh, okey. Ajar ha, macam tadi lah maksud dia. Kalau min dari, kalau ila kepada, bab, hmm. kalau kalau an tentang, kalau fi dalam. Ha memanglah kata sendi tapi kata sendi yang ya, lapan tadi ya, Ha? Hmm tak boleh tambah-tambah dah. Ya, memang lapan tu je. Okay, so kalau yang uh, bila dia di baris bawah, dia memang sentiasa muzakar lah, jamak muzakar. Uh, tak bergantung ada. Kepada, bergantung tak kepada... Bergantung kepada sama ada dia ada hub ataupun ya tu tadi kan. Ah ha, itu, itu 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 yang itu fail tadi. Kalau ya dengan ta tadi fail. Oh, okay Okey. Okey. Untuk untuk kalau jamak dah kita terjumpa jamak muzakkar. Kalau dia jamak jamak muannas, jamak muannas lah. Nanti kita tengok kalau kalau kita jumpa isim jamak muannas selepas hujan. Okay? Contoh tadi baru kita jumpa muzakkar je lah tak jumpa. Ah, ya, dalam tadi dalam tadi muzakkar je betul. Ha, dalam contoh tadi banyak kita jumpa jamak muzakkar saja. Jamak muannas dia jamak muannas lah. Ha? Okay, yeah? okay. Ha. Okay. Orang lain siapa nak tanya silakan. Tanya apa-apa saja make it clear ah. Ha? Saza, ulang saya. yang yang uh, lapan yang Saza cakap tadi tu lapan saja Saza kata. Ha ah, -ha, ulang? Ah uh ah. -huh. Okey, min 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 M-I-N ataupun Mina eh. Ha? Sometimes dia ada Mina eh. Ha? Dia ada baris ya. Min ataupun Mina Lepas tu Ila Saya tak ikut susunan lah ya Ila oh. Ha? Ila ataupun Ilai eh. Ha? Uh. Okay Lepas tu An Ain Nun an an ataupun ani dia boleh dia boleh ada berbaris tu kadang-kadang nun tu mati kadang-kadang nun tu bawah ani an ataupun ani apa tu apa tadi fi faya uh, ah ya yeah, faya ha faya fi lepas tu tadi apa tadi ya? yang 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 antara lima tadi yang pertama tadi apa ha min min milka an ila a ha lagi fi Lika. Ah, -li ha, okay. So dia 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 ada dah dia, dia, dia tertinggal yang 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 mula-mula tadi. Min ila Al -al -an. an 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 ala. Oh, tertinggal ala ala ala. Ala. Ah, ala ataupun alai. dialah tu. Atas. Ah, ha, ya atas ya. Fi apa tu? Ada yang tiga lagi tu huruf saja. Huruf ba berbaris bawah. B. Ah, ha? huruf ba berbaris bawah oh. saja. B. tu huruf uh, huruf kaf Ka pada atas. Ka. Pendek ya. Semua pendek. Ka. Lepas tu li ataupun la. Boleh. Li pun boleh, la pun boleh. Itu semua satu huruf sahaja. Pendek, pendek, pendek semua. Ha? Ha. Lam, ha, la, la, lam, lam bari bawah. Oh. Ha, lam bari bawah ataupun lam bari atas. Itu je. Pendek. Ba tadi saja B ke Ba? B. B sahaja. B. Ha, kalau Ba tu B sahaja. Kalau Kaf tu ka sahaja kalau lam tu li ataupun la dia boleh dua ha, saya bukan <coughs> saya bukan hafal sebab saya dah tahu ya ha? b sahaja memanglah kita nak ingat tu kan ha kadang-kadang dia macam bila ada syaddah tu tak nampak sangat dia kan tadi macam mimma yeah, Ya, yeah, tak ha, nampak. Tak. tapi kita kena highlightkan dia. Kita kena highlightkan dia macam mimma betul. Kita tak nampak dah. Hmm. Tapi kita tahu mimma memang dua perkataan min dengan ma ya so bila kita dah bagi tahu lama-lama nanti kita tak kita kita dah kenal lah yang macam macam tu sebab memang tak ada perkataan mimma pun tak ada dia memang dua tak ada satu mimma tu one word tak ada dia memang mimma dia memang macam tu ha adalah kita akan highlightkan yang mana tak tak berapa nampak tu ya okey okay. lain soalan lain ya okey ha. Tak apa semua dulu pun tak ada masalah ya. Cumanya kalau kalau dah nampak lagi senanglah lagi cepat. Ustazah. Ayo okay. Macam saya kata tadi uh, kata sendi ni satu group of kata sendi lah eh. Ya, dia, dia banyak. Ada group ba lain. Ya, banyak macam-macam. Macam-macam. Lah. Macam-macam ha, jenis Jari kata sendi. Ni satu kumpulan kata sendi. Ya, betul. Ha, memang jar ni kumpulan dia. Ha, ni so, kumpulan ada dia. Ada geng, geng nama lain pula lah. Tak ada kalau lain pula. Lain pula lah bukan huruf jar lah. Contohnya ah. huruf-huruf atof. Kata sendi juga Ah, Rata, okay. pak Dia dia geng-geng dia pula pak dia. Jar memang grup dia lah kata sendi yang macam dia. Nanti kita ada kata sendi yang fungsi lain nampak. Kita ada yang kata sendi ni macam-macam. Selain daripada isim, selain daripada fi'il, kita panggil dia kata sendi lah Selain daripada isim dengan fi'il. So macam-macam lah jar dengan kumpulan dia, nanti Aqaf dengan kumpulan dia, nanti apa-apa pun dengan kumpulan dia terpulang masing-masing. Ha? Right? Hmm. Alright. Hmm. Lagi. Siapa? Ada soalan? sebab maksudnya jar uh, kata sendi ni jar kita boleh katakan dia tu sebagai menyambung dua perkataan isim atau fn betul kan? uh, tak tak uh, jar tak ada kena mengena dengan fn tak ada dia kalau oh, yang okay. jar tak ada tak ada kena mengena dengan fn kalau lepas huruf jar mesti isim itu wajib selepas huruf jar wajib isim sahaja wajib noun sahaja tapi kalau yang ataf tadi tu, kalau yang kata sendi lain dia ada nama ataf, dia boleh dia menghubungkan fiil dengan PL ke, dia menghubungkan isim dengan isim ke, Pak. Itu itu dia ada fungsi dia orang tersendiri. Tetapi kalau ataf dia tidak mengubah baris apa-apa, Pak. Dia lain fungsi dia. Kata oh, sendi juga. Ha? Okay. Right. Ha. Orang lain, ada tak soalan? Ha? Ada? Tak ada ya? Boleh ya? Alhamdulillah ya. So ba bagus ya. Soalan-soalan tu bagi kita faham ya. So insyaAllah insya, insya Allah kita kita ber berhenti sini ya. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masalah, kita jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih. Terima kasih.